Hai, apa khabar semua? Jangan lupa like and copy link. Hari ini cara-cara untuk menambah minyak grease di meja rumput. Saksikan dalam video ini. Amat mudah tuan-tuan dan puan-puan. Hanya menggunakan picah gari sahaja. Okey, ramai yang tidak tahu kan? Okey, ini hari saya akan tunjukkan kaedah-kaedahnya. Mudah saja. Okey, selamat mencuba. Lihatlah. Skill plumber. Bye. Kita jumpa lagi.